Semua clear? Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang semua, saya ucapkan kepada rakan-rakan saya daripada berbagai-bagai daerah dan juga negara. Kita ada Malaysia, ada Indonesia, ada Brunei ya. Baik. Malam ni ramai permintaan kepada AO dengan LOA. Bagus, alhamdulillah. Ini merupakan satu peningkatan. Okey. Bagaimana kita pergi ke depan dalam trading, kita punya pemahaman kita tentang trading dan juga market kita ke depan lagi untuk melihat secara lebih detail. Baik, malam ni ada NFP kan? Okey, malam ni ada NFP rasanya. Okey, untuk malam ni kalau tengok pada NFP sebelum kita membicarakan soal AO, alright, ini the only indicator yang saya pakai satu-satunya adalah AO. Okey, untuk NFP malam ini saya menjangkakan untuk gold ni dia akan buat pullback lah. Okey, gold ni akan buat pullback. Kenapa? Saya melihat AO ini tidak mampu lagi untuk naik. AO masih dalam situasi convergence, which is issue that whatever yang naik is a pullback to go more down. Okey, tetapi berapa jauh dia dah naik, ini yang menjadi orang kata apa, rahsia dia. Baik, kalau kita lihat di H1, di sini masih lagi ada satu candle bear yang tidak mampu dipecahkan. Kalau kita tengok di sini ada beberapa kali cuba untuk mematikan candle buyer, tetapi candle seller, tetapi buyer masih belum cukup kuat untuk membuat satu pergerakan yang clear breakout atas ini. Belum ada lagi. So issue that seller masih lagi dalam dominant, dan kalau kita lihat di area sini ada satu rejection ya. Di sini ada satu shadow, ada satu rejection yang kuat di sini, dan ini diterjemahkan dalam smaller time frame, which is di sinilah. Okay, di sini ada satu rejection kuat. Now, kalau kita lihat di 15 minit juga dia memainkan peranan, iaitu di sini AO masih lagi menunjukkan situasi convergence, which is issue that is not yet ready to go up lah. So untuk itu whatever naik is a pullback to go more down. So kita kena tengok di area sini sama ada di sini sudah berada dalam zone yang kita nak. Baik. Kita pergi kepada sini kerana di sini ada the lowest, dan rejection di H1 tadi diwujudkan oleh candle ini, which is candle ini adalah candle dominant. Alright, di sini kita boleh nampak ada satu dominant candle which is break di area sini. Base pada sini saya jangkakan paling kurang 161 sudah pun tercapai. Yes, dia sudah tercapai di kawasan 161. Alright. Nah, base pada 161 di sini ada satu jatuhan. Di sini ada satu jatuhan, dan jatuhan ini telah membuat satu breakout CB di area sini. Right? Which is show that I need to go down. Dan kita lihat juga Fibonacci dia apakah telah pun tercapai di area 161 ataupun 261. So breakout di area sini kita ambil daripada body untuk ke shadow. Okay. Ini normal condition daripada body ke shadow, iaitu dah sampai di area 161. Di sini tiba-tiba di area sini ada satu kenaikan, nampak? So kalau you tengok, kita akan selalu bermain dengan after dia hit level Fibo ada setup naik, after dia hit level Fibo atas dia ada setup turun. You know, dia bukan satu benda rahsia yang besar dengan CB1 ni. Okay. Selepas dia hit 161 ada satu naik, iaitu break CB di sini. Di sini dia break CB sampai ke kawasan 161. Kemudian dia break CB, ke mana pula arah dia. Baik. Di sini kena hit paling kurang di kawasan 161. So sekarang kenapa di sini dia tak boleh turun? Kerana di sini tidak ada CB1 break. Semasa dia nak turun ni, shadow ni, so di sini adalah CB1 yang ready untuk break, right? Tapi dia tak break. So tak break, tak adalah setup. So it's as simple as that. So now kita menunggu di sini.
Sorry. Kenapa saya nunggu di situ? Baik, ada dua reason, ada dua benda yang paling utama. Sebab apa? Bila dia hit di sini, sebelum pada berlaku NFP ke apa, dia akan mewujudkan situasi divergent. Okay, dia akan mewujudkan satu situasi divergent, which is a very good untuk jatuh. Di sini juga kita ada satu support and resistance, which is di sini ada base lah. Di kawasan 261 sini ada base. Okay. Now, bila dia hit di sini, bolehkah masuk terus? Kita dah beritahu risk management ada 3 situasi, tapi terpulang pada anda. Pada saya tunggu paling kurang dia terbentuk engulfing ataupun membentuk EL2 dan baru saya akan attack. Kalau tak, saya akan relax dulu, takut-takut dia pergi ke sini. But ini analisa, kena faham terms analisa dengan fact. So analisa ini ada dua benda lah, satu dia jadi, satu dia tak jadi. So kalau dia jadi sebab kerana reason yang kita believe yang dia akan jadi, kalau dia tak jadi sebab reason yang kita tunggu tidak berlaku dan juga setup yang kita tunggu tidak berlaku. So kita paling tunggu di area sini lah. So now settle untuk goal. Anda tahu saya akan menunggu di kawasan sini untuk ambil posisi sell. Okay, now malam ini kita akan bercerita soal AO lah. Alright. Ya, 9.30. Ya, betul-betul. Malam ni kita akan bercerita soal AO. Bismillahirrahmanirrahim. Minum dulu pasal tajuk dia ni agak berat. Alright, tajuk ni agak berat. Siapa sini yang guna AO ataupun tak tahu langsung apa kegunaan AO? Respon baru ada two-way communication, baru sedap sikit bercerita. Belum tahu idea, belum tahu hidden king kompak divergent. Kalau divergent saja senang, banyak kegunaan dia, bukan divergent saja. Kat aset jarang pakai O gitu, saya tak tahu pakai O. Convergent, okey, dua benda dah. Okey, dah ada dua benda. Amran kata tak tahu. Saya tak tahu guna. Okey, alright now. Okey, saya ceritalah. Alright. Saya teringat masa saya belajar tentang AO dengan Elliott Wave dan juga belajar AO. Semasa itu kos dia lebih kurang berapa? 1,200 kot dalam masa satu hari lah dia ajar. Tapi tak begitu menyeluruh, tapi kita kan mencari ilmu. Right. Untuk siapa yang tahu kuasa forex, dia guna satu teknik yang dinamakan geluk jampi. Sebenarnya apa yang dia lihat dalam geluk jampi itu adalah AO lah. Right, AO lah. Tapi kos dia untuk belajar adalah RM5,000. So apa yang anda dapat malam ni adalah percuma. Tapi lebih menyeluruh sebab apa yang mereka tekankan hanya divergent. So all the things yang dia orang tahu pasal divergent, macam anda tengok tadi, yang ramai juga cakap, itu adalah semua divergent. No, AO tidak hanya divergent sahaja. Alright. Dulu mahal kos ni, tapi sekarang cikgu dah banyak. Okay, semuanya jadi cikgu cepat ya, baru setahun pun trade pun dah ada jadi master. Baik. AO. Okay, now AO ini terbagi kepada 5 bahagian. 5 fungsi dia. Apakah fungsi? Ada pula 5 fungsi dia. Apakah fungsi itu?
Dan kita tak mungkin nak cerita semua untuk malam ini dalam masa 1 jam setengah. Tak mungkin lah. 5 fungsi. Right, now untuk grup saya, untuk grup yang saya ajar last week pun baru sentuh soal divergence saja. Okay, ada lagi 3 episod, 4 episod yang belum selesai. Itu akan di-continue pada esok ataupun lusa lah. Okay, yang pertama adalah momentum. Right. Kedua adalah divergence. Yang ketiga adalah convergence. Yang keempat adalah hidden divergence. Dan finally yang kelima adalah CLR. Zero line reject. Okay. Untuk malam ni saya akan menyentuh few things tentang momentum ataupun ni saja untuk malam ni lah. Ini tak sempat, malam ni confirm tak sempat. Right. So untuk ini kita akan bicarakan dia punya SOP dia. Okay. Okay. Right. Now di sini kalau kita lihat ini adalah apa yang telah diderivekan daripada FMCBR tentang 5 fungsi AO ini. Alright, kalau kita tengok apa benda lah yang berlekuk-lekuk ni semua, apa yang dia nak tunjuk sebenarnya ni kan. Dia menjadi satu benda yang cacar marbah. Macam mana nak baca? Sebenarnya dia mengandungi treasure ataupun harta karun yang amat besar di dalam setiap lekuk dia ni. Harta karun ini adalah penunjuk kepada ke mana arah market seterusnya. Baik. Normal kalau anda baca pun ataupun cari dalam Google apa itu AO, anda akan mendapati basic kepada AO yang pertama adalah momentum. Dan ini diberitahu oleh pengasas dia iaitu B. William. Okay. Dia mengatakan dia ada satu line, zero line ni. Kalau kita tengok di sini ada satu zero line, level ada satu zero line, saya letak warna hitam. So di sini boleh nampak zero line dia. So di zero line ini, alright, di zero line ini dia adalah sempadan antara buyer and seller. Okay, sempadan antara buyer dan seller. Baik. Ini basic yang terlalu basic just untuk mengenal momentum sahaja, dan saya pun tidak melihat ini sebagai satu benda yang penting, tetapi knowledge ini diberitahu, asas ini diberitahu oleh B. William. So kita kena ambil tahulah. So bila kita melihat ada AO di sebelah atas begini, okey, atas warna hijau lah, okey, dan ada AO yang di sebelah bawah juga. Bawah ni warna merah lah. Apa fungsi merah tu? Apa fungsi merah hijau tu? Okay, saya beritahu lah pada yang baru lah, yang dah lama tu tahulah. Now, dia beritahu apa? Untuk momentum ni dia beritahu yang sebelah atas ini, atas pada zero line ini adalah buyer area. Yang di sebelah bawah adalah sell area. Alright. So masuk kata secara basic dia beritahu kalau kata kita berada di sebelah atas ini, jangan cuba-cuba nak sell. Kalau kita ada
Kalau kita ada di sebelah bawah ini, jangan cuba-cuba nak buy. So itu dia punya base pada assumption kepada buyer dengan seller area. Tetapi kita bukanlah nak melihat dalam situasi buy and sell situ saja. SOP kita pun kita tahu break trendline ke apa ke, itu terpulang. Tetapi di dalam situasi sell ada situasi hijau dan merah. Dalam situasi buy ada situasi hijau dan merah. So kalau hijau ini kita boleh katakan equal to buyer. So yang merah ini equal to seller. Right? Hijau adalah buyer, merah adalah seller. So now kalau kita lihat kepada bentuk dia seperti yang berlaku sekarang ni. Right? Sekarang ni, saya tengok yang sekarang ni ni. Saya tebalkan dia punya ni supaya senang nak tengok. Tebalkan lain pula. Okey. Jelas Dalam situasi ini jelas terlihat market punya momentum masih dalam situasi seller zone. Sebab dia berada di bawah kosong. So ini adalah seller zone. Cuma sekarang ini terdapat bar warna hijau. Which is bar warna hijau ini merujuk kepada kemasukan buyer. Hijau ini adalah buyer. The only thing yang agak tidak begitu baik untuk mengambil buy adalah kerana hijau ini lahir di kawasan seller. Alright? Kalau merah ini seller berada di kawasan seller, dia akan menjadi momentum yang amat kuat. Contoh, kalau kita lihat di sebentar kalau kita lihat di ini dah ajar minggu lepas. Contoh, contoh. Ini apa ni? GJ. GJ lah. Contoh. Bila kedatangan buyer berada atas pada kosong, momentumnya adalah amat strong. Nampak Tetapi bila start ada merah di kawasan buyer, dia jadi opposite, contradict ataupun kita boleh katakan pull back. So kesannya tidak begitu kuat, ada jatuhan tetapi terpulang sama ada kita ingin mengambil opportunity sell atau tidak. Tetapi tidak begitu strong. Kedatangan seller ketika momentumnya berada di bawah, kesannya kuat untuk memberitahu momentum itu sebab seller berada di right zone, iaitu seller zone. Tetapi kedatangan buyer ketika berada di seller zone, kita akan melihat market akan menjadi choppy ataupun sideways. Alright, baik. So sekarang ini kalau kita lihat di sini kedatangan seller ketika berada di zone seller, kesannya beratus pip. Kedatangan buyer ketika berada di seller zone, market akan jadi choppy ataupun jadi sideways. So kita mengenal, untuk kita mengenal secara detail, nanti saya akan masuk. Secara general kita dah dapat tengok, ini buyer masuk hijau. Tapi
Tapi kawasan seller, zone seller bawah kosong, ini tak bagus ni untuk buy. Lagi dia datang-datang zoom ke bawah sebab memang kawasan seller. So risiko yang kita ambil lebih besar daripada buy di kawasan buyer. So kalau kita buy di kawasan buyer atas ini, alhamdulillah. So now kalau kita lihat di sini apa yang berlaku bila mana buyer masuk di kawasan seller, choppy market akan jadi choppy ataupun akan menjadi sideways. So daripada pandangan ini saja dia memberikan kita idea di kawasan manakah yang sepatutnya kita masuk, di kawasan manakah yang sepatut kita tunggu. Itu based pada Fibonacci dan sebagainya, ada zone dan sebagainya, ada zone B, ada sebagainya. Nanti pada tu kita boleh determine ataupun kita boleh tentukan. Tetapi untuk mengambil posisi ketika berlawan, kalau orang kata jangan lawan trend, di manakah keadaan trend itu? Nah, ini yang diberitahu oleh P. William. Kita tidak perlu ambil situasi pucuk-pucuk. Tidak, kita nak ambil ketika entry kita itu adalah berkualiti, at the right time, at the right momentum. Okay, alright. Now, cakap tu dulu. Okay, tak okay? Kalau tak okay, terlalu laju, tak kurang jelas, sila beritahu. Kalau tak, sia-sia kita nak lanjut. Okay, jelas Jelas Alright. Okay, jelas. So, now, setting AO tu setting AO tu default lah. Ambil je lah daripada tu tak ada ni, tak ada setting yang lain-lain. Boleh Jelas. Okay. Now, sekarang ini bila kita kata kedatangan seller ataupun buyer di kawasan yang salah, dia seumpama okay, let's say kata saya buang balik. Okay, dia seumpama bila kita melihat kepada dua zone ni, alright, dia seumpama kalau kita tengok pada dua zone ni, dia seumpama let's say kata di kawasan sini ni, bawah ini adalah gangster KL, bawah ni gangster KL, atas ni gangster Kelang. So kalau gangster Kelang masuk ke dalam kawasan gangster KL yang hijau ni lah, dia masuk kawasan gangster, dia kejap je dia kena tendang keluar. Dia kena ada something yang menyebabkan dia mampu untuk melawan. Dia kena ada SOP yang kukuh untuk dia lawan di kawasan bawah dan mampu untuk membawa naik menjadi momentum buyer. So itu nanti kita akan beritahu, iaitu berkenaan dengan ending of the trend, dengan ending of the pullback dan sebagainya. Okay. Now, based pada sini kita dapat idea apakah kita perlu buy ataupun kita perlu sell ataupun kita menunggu ending kepada satu-satu pullback untuk pengambilan buy atau sell seterusnya. So, seperti saya beritahu tadi, saya lihat priority dia untuk turun lebih daripada naik. Tapi kalau dia berlaku sebaliknya, kita akan tunggu juga apa reason dia nak naik dan di manakah dia punya pullback tadi. So pullback tadi telah pun kita define, dia kena berada di satu zone untuk membuat divergent. Now, di sini jatuhan ini belum lagi ada break CB1. So kita lihat di sini situasi sell belum wujud lagi lah. Belum wujud lagi. So kita menunggu sebarang setup untuk pengambilan sell, tapi saya mau ke atas ini untuk terbentuknya divergent, sekarang ni belum lagi lah. So now itu adalah secara ringkas, iaitu bagaimana kita melihat AO base pada dia punya momentum. Itu adalah secara ringkas bagaimana kita melihat
momentum. Okey. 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 Begitu. Okey, itu saya ringkas. Okey, saya rasa tak ada pertanyaan yang itu. Alright. Tak ada pertanyaan yang itu. Yang kedua. Sebentar. Kak Ben tu apa? Sekejap. Sebentar, kacau ayah lah. Nah. Ambil Kak Ben. Okey, seterusnya kita akan lanjut lagi bagaimana kita nak sorry ya, anak ganggu. Alright, now seterusnya kita akan lanjutkan untuk melihat situasi kedua yang dinamakan divergent dan bagaimana untuk kita combine dengan situasi momentum. Bagaimana untuk kita lihat situasi momentum ini. Baik, apa yang dinamakan dengan divergent? Ada soalan ke? Saya tengok ni. Best dan cikgu bagi senang masuk. Alright. Divergent. Divergent common lah. Ramai orang dah tahu apa itu divergent. Sebenarnya tak ada masalah tentang itu. So kalau bagi yang belum tahu, apa yang boleh saya beritahu adalah divergent adalah imbalance ataupun ketidakseimbangan di antara